Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai guys, hari ini nak masak daging ketumbar. Bahan-bahan dia adalah daging yang telah dihiris nipis, biji ketumbar, kicap cair, kicap pekat karamel, serbuk kunyit, bawang Holland dan cili hijau. Itu sahaja bahan-bahan dia. Jadi kita mula masak. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula masukkan daging ke dalam mangkuk. Masukkan biji ketumbar satu sudu makan. Masukkan serbuk kunyit satu sudu teh. Masukkan kicap karamel satu sudu makan. Masukkan kicap cair satu setengah sudu makan. Masukkan garam sedikit. Masukkan cukup rasa sedikit. Gaul sebati. Setelah sebati ketepikan, perap selama 1 jam. Kalau nak sedap boleh semalaman. 1 hour later. Tuang minyak ke dalam pan. Letakkan minyak secukupnya untuk menggoreng. Setelah minyak panas, masukkan daging yang telah diperap tadi. Kacau sebati, biarkan daging masak. Kacau sebati supaya daging tidak hangit. Setelah airnya kering, masukkan bawang Holland dan cili hijau. Kacau sebati. Biarkan bawang Holland layu. Okey, daging ketumbar kita dah masak. Tutup api. Akhir sekali, tuskan minyaknya. Selamat mencuba semua. Siap untuk dihidangkan. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Jangan skip iklan. Thank you. Bye.